Halo Kak Frida. Halo. Kak Frida. Ya. Level 1 pembagian ya. Ya. Langsung kita mulai. Ya. Satu. Betul. Nol. Ini pembagian, bukan pengurangan. Dibaca. Oh. Satu. Salah. Kalau nggak tahu, bilang nggak tahu. Ini berapa? Tujuh. Betul. Nol. Betul. Enam. Betul. Lima. Betul. Sembilan. Betul. Oh, sembilan. Empat. Betul. Empat. Tiga. Betul. Delapan. Betul. Satu. Betul. Nol. Betul. Delapan. Betul. Tiga. Betul. Dua. Betul. Tujuh. Betul. Sembilan. Betul. Empat. Betul. Lima. Betul. Enam. Betul. Satu. Betul. Kak, masih lama tuh. Masih 3 menit lagi. Delapan. Betul. Nol. Betul. Enam. Betul. Sembilan. Betul. Lima. Betul. Tujuh. Betul. Empat. Betul. Dua. Betul. Satu. Betul. Tiga. Betul. Sembilan. Betul. Nol. Betul. Lima. Betul. Tiga. Betul. Delapan. Betul. Tujuh. Betul. Dua. Betul. Enam. Betul. Satu. Betul. Empat. Betul. Kak, masih lama toh. Aku mau TPQ.
Kalau mau selesai gak apa-apa bisa. Besok lagi ya kak, terima kasih. Sini iki sing order. Iki order di
Resiko jual. Di foto kone. Di sini. Masa ada? Bukas. Lukas. Apa enggak? Yang berarti pada dari jatuh terima kasih.